Dadu. Dadu. Dadu, kasih peti. Peti mana? Siti bahu nasi. Oh, peti yang mana? Dadu. Mana dia ada? Baskah. Oh, Riza cik, my life lang jalan. Ah, baik itu. Baik. Baik, baik. Hey, hey, get up. That bit did that hold up. You can't knock on. Fire boat hold up in the baby on it. मैं वाला किट्ठू कैसा है कैसे गले भरी कि नहीं कौन गले मी गले